Baik. Kita semua dah ada eh? Kita buka majlis dengan sama-sama membaca muka kitab. Ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala likiram ashab rizam insyaallah Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taklah. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiril mu'minina allazi ya'maluna shalihat anna lahum ajran hasana makisina fihi abada. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad imamin muttaqin wa qaidud du'a mujahidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil azim wa na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul innal mauta allazi tafirruhuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadah fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Subhanallahu alazim. Maksudnya kata olehmu ya Muhammad, sesungguhnya kematian yang kamu cuba melarikan diri daripadanya, sesungguhnya kematian itu pasti akan mendapati kamu. Dan kamu akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mempunyai sifat mengetahui perkara yang gaib dan juga perkara yang nyata. Dan selagi akan diberitahu pada kamu terhadap apa yang kamu lakukan ketika kamu hidup di dalam dunia. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bada Islam ghariban wa sayauru ghariban kama bada'a fatuba dal ghuraba. Islam itu bermula dari keadaan asing dan dia akan kembali menjadi asing. Oleh itu berbahagialah kepada orang yang asing. Alhamdulillah. Kita yang hormati imam kita, tak lupa juga Tuan Bilal, kemudian pengurusi surau, setiausaha surau, bendahari surau, jawatankuasa, muslimin muslimat yang berbahagia. Alhamdulillah, kita merafakkan setinggi puji dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena dengan izin Allah, tuan-tuan dan puan-puan, lagi kita dapat bersama pada malam ini untuk kita sambung pengajian kita kitab Qalbun Salim, Hati yang Sejahtera, syarah kepada kitab Penawar Bagi Hati, yang mana kitab Penawar Bagi Hati itu dikarang oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandiri, sedangkan syarahnya itu ialah Syekh Ustaz Mahathir. Baik, semua dah ada kitab kan? Semua dah ada? Ada yang tak ada lah. Yang tak ada tu boleh tumpang-tumpang lah kawan kan. Kalau beli lagi elok lah. Bos apa kan? Macam tu? 3 hari 3 hari lepas?
Ada diskaun semua? Ada. Okey. Ada siapa lagi nak ke? Ada lagi? Baguslah tu. Ustaz bawa kitab, tapi nak beri tak bawa kitab. Hebat dia orang sini. Orang sini dia hebat sikit. Dia lebih hebat, makam dia tinggi banding dengan tempat-tempat lain. Ustaz, dah order pun datang. Tak cukup, dah order pun datang. Oh, tak cukup. Okey, okey. Allahu Akbar. Gua tadi tu. Dia gua. Ya, tak ada apa terah. Okey, insya-Allah. Jadi tuan-tuan yang atas garisan tu, dia ada bawah garisan, atas garisan kan. Yang atas garisan tu daripada kitab ni lah. Kitab Jawi yang ini. Kitab Penawar Pergi Hati. Itu yang atas garisan. Jadi kita baca yang atas dan juga di bawah lah macam tu. Yang bawah tu baru dia punya syarahnya tu. Bawah tu adalah banyaklah penambahan-penambahan yang terdapat di bawah. Baik, eh? Jadi malam ni kita lihat di muka surat berapa yang kita dah bahas hari tu. Muka surat, tak tahulah dia punya muka surat ni. Tulisan apa ni? Tulisan Roman. Dia tulisannya X dia dua kali. Lepas tu IV. X dia dua kali. Lepas tu IV. Berapa tu? 24. X dia tu dua kali. Lepas tu I lepas tu V. Sampai situ. Sampai situ. Kali lagi. Baik, insyaAllah. Qala musannifu rahmatullahi ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fi darini amin. Telah berkatalah oleh musannif ataupun pengarang kita dan telah memberi manfaat akan dunia insyaAllah dalam dua negara itu, dan dunia dan juga akhirat. Baik, kita lihat tentang nombor 12 tu. Nombor 12. Kalau sihat dia punya, kalau di sini, kita lihat pada atasnya, atas garisan tu dan selawat. Kianat dan lagi akan bertanya ia daripada pendengar dan penglihat dan hati dan lainnya pada hari kiamat. Dan selawat, lepas itu dan selawat dan salam adalah keduanya bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibangkitkan. X dia dua kali, lepas tu I dengan V. IV. Ni apa? Okey. Faedatun, satu faedah. Tiga makna selawat. Nampak tak tuan-tuan? Tiga makna selawat. Selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia mengandungi tiga makna. Dia mengandungi tiga makna. Pertama, jika daripada Allah Subhanahu wa taala, maka dia bermaksud rahmat. Iaitu rahmat yang disertai peragungan Allah Azza wa Jalla kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menghidupkan hati baginda. Dan menghidupkan hati baginda. Itu maknanya kalau rahmat daripada mana selawat daripada Allah Ta'ala. Semaknanya Allah Ta'ala berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Tu ayat Quran tu tuan-tuan. Ayat Quran. Biasa tu khatib dia baca khutbah, baca khutbah dia akan baca ayat itu. Kerana rukun khutbah ada lima kan? Rukun khutbah jemaat ada lima. Pertama iaitu kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga berpesan dengan bertakwa kepada Allah. Ittaqullah. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kan? Kemudian yang ketiga membaca satu potong daripada ayat Quran. Dan ayat yang biasa dibaca pada khutbah kedua iaitulah ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima.
Okey. Dan yang rukun yang kelima iaitulah memohon keampunan kepada semua kaum muslimin dan muslimat. Allah maafil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat dan seterusnya lah. Macam tu. So, jadi kalau selawat daripada Allah ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maksudnya iaitulah untuk rahmat. Iaitu rahmat yang disertai dengan pengagungan kepada Allah, pengagungan Allah. Kepada siapa? Kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan untuk menghidupkan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Okey, kemudian selawat daripada malaikat. Malaikat pun berselawat juga kepada Rasulullah. Maksudnya apa tuan-tuan? Maksudnya istighfar. Istighfar ke atas kesalahan, bukan atas dosa, kerana Nabi itu merupakan seorang yang maksum. Nabi bukan Nabi seorang yang maksum. Cuma Nabi pun ada juga kadang-kadang buat silap. Terlupa kan, Nabi terlupa. Contohnya Nabi terlupa rakaat sembahyang. Terlupa. Okey. Kadang ada buat silap, melewatkan solat. Melewatkan solat, iaitulah contohnya solat di Bani Khuraizah. Solat di Bani Khuraizah. Kalau solat di Bani Khuraizah, masa tu dalam peperangan kan, peperangan tentang Islam melawan golongan Yahudi. Kerana Yahudi itu telah orang kata bersepakat dengan orang-orang kafir musyrik Mekah di dalam peperangan Khandaq. Kalau ikut dalam perjanjian, orang Yahudi tidak boleh bersekongkol dengan orang kafir. Itu ada perjanjian dalam Piagam Madinah. Piagam Madinah. Mereka tidak boleh membantu orang kafir menyerang Islam. Tetapi dalam peperangan Khandaq, orang-orang Yahudi seperti Bani Khuraizah, mereka telah memberi bantuan kepada orang kafir dalam peperangan tersebut. Tetapi peperangan itu telah dimenangi oleh tentera Islam. Peperangan Parit ataupun perang Khandaq. Setelah di peperangan tadi, maka Nabi Muhammad SAW memerintahkan para sahabat supaya pergi ke perkampungan Bani Khuraizah untuk memerangi mereka. Okey. Jadi dalam peperangan, dalam perjalanan tadi, masa waktu tu dah, orang kata dah lewat lah. Dah lewat dah. Dalam maghrib dah tuan-tuan. Jadi kan Nabi kata naklah kamu jangan berhenti sehingga kamu sampai kepada perkampungan Bani Khuraizah. Kamu jangan solat sehingga kamu sampai kepada perkampungan Bani Khuraizah. Jadi ada di kalangan sahabat tadi ikut apa yang kata Nabi. Ada yang tak ikut. Ada yang sembahyang di pertengahan jalan. Ada yang sembahyang di Bani Khuraizah. Cuma kalau sembahyang di Bani Khuraizah, waktu tu dah masuk maghrib. Dah maghrib, dah lewat lah. Dia merupakan satu dalam konteks kesalahan juga tu. Dia dah melewatkan waktu kan. Tapi Nabi seorang yang maksum. Okeylah. Kemudian jika daripada manusia, jika daripada manusia ia bermaksud mudajat dan juga doa. Jadi kalau kita berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, maknanya kita berdoa kepada Nabi supaya Allah Ta'ala menaikkan kedudukan Nabi dan juga makam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makamul mahmudah, makam yang terpuji. Kan dalam doa apa tu? Doa lepas azan kan? Doa lepas azan kita doa kepada Nabi, untuk Nabi Muhammad SAW supaya dikurniakan makam yang terpuji. Baik, kemudian nombor 13. Dan selawat, kalau ketidak pada atas garisan balik, dan selawat dan salam atas adalah keduanya bagi Nabi yang dibangkitkan. So, apakah ciri seorang Nabi? Okey, ada berapa ciri seorang Nabi? Di sini sebut 6 ciri seorang Nabi. Pertama, seorang lelaki. So, Nabi tak boleh seorang perempuan. Janganlah besok, tuan-tuan, suatu hari besok ada seorang perempuan mengaku dia seorang Nabi. Seorang Nabi. Kerana Nabi mesti daripada golongan lelaki. Kemudian dia seorang manusia. Dia seorang manusia. Tak boleh daripada golongan jin. Tak boleh daripada golongan jin. Mesti manusia. Kemudian lelaki lah. Kemudian seorang yang merdeka. Bukan seorang hamba.
Baik, kemudian selamat daripada sesuatu yang menyebabkan orang lari daripadanya secara adat. Selamat daripada sesuatu yang menyebabkan orang lari daripadanya secara adat. Contohnya berpenyakit. Berpenyakit bau busuk dan menjijikkan seperti sopak, kusta dan lain-lain lah. Seperti ada penyakit sopak, kusta dan lain-lainnya lah. Macam tu. Lainlah seperti yang berlaku pada Nabi Ayub tu, lainlah. Tu lain pula kedudukan dia. Lain pula kedudukan dia. Baik, kemudian yang kelima, ibu dan bapa ataupun bapa dan ibu tidak melakukan perkara ataupun pekerjaan yang hina di dalam pandangan manusia. Untuk ibu, untuk bapa, seperti seorang bapa bekerja mengangkat najis ataupun kotoran. Ini tak layaklah. Kalaulah ayah Nabi itu, Abdullah itu bekerja sebagai pengangkat najis ataupun seorang penzina. Jadi dia boleh menjatuhkan maruah dan dajak seorang Nabi. Okey. Nabi pernah bersabda, kan, yang maksudnya senantiasalah aku itu berpindah daripada satu surbi kepada surbi yang lain dalam keadaan surbi itu suci. Sentiasa berpindah daripada satu surbi ke surbi yang lain yang suci dan bersih. Kemudian ibu pula tidak boleh seperti bekerja menjual kehormatan diri ataupun berzina ataupun berzina. Ini boleh menjatuhkan martabat seorang Nabi lah ataupun seorang Rasul. Okey. Siti Maryam, tuan-tuan, kita ingat kan kisah Siti Maryam? Pernah didakwa, pernah dituduh sebagai penzina. Dituduh sebagai penzina. Kenapa? Kerana dia hamil. Tidak ada suami tapi hamil. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah mentakdirkan Nabi Isa masa itu masih kecil boleh berkata-kata dan boleh bercakap dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia menafikan bahawa dia merupakan anak zina. Dia bukan seorang anak zina. Ibunya seorang yang suci, kan? Bukan seorang penzina. Tahu ya? Kemudian ibu baginda, ibu bapa Nabi Muhammad SAW termasuk dalam golongan Ahlul Fatrah. Ahlul Fatrah ini ialah golongan yang masa itu tidak ada kenabian, tidak ada Nabi dan juga tidak ada Rasul. Jadi ulama sepakat menyatakan bahawa ayah dan ibu Nabi ini termasuk dari kalangan golongan ahli syurga. Golongan ahli syurga. Walaupun ada banyak perdebatan lah, perdebatan tentang bahawa tak sepatutnya seorang Nabi itu memohon keampunan kepada ayah dan ibunya. Kalau dah jelas bahawa ayah dan ibu Nabi itu seorang yang kafir, dia katalah. Macam tu. Memang ada hadis tu menyebabkan begitu. Tetapi ada hadis yang datang kemudian pula menyatakan bahawa, kan, ada riwayat menyatakan bahawa ayah dan ibu Nabi itu dibangkitkan semula. Nabi memohon kepada Allah supaya Allah Ta'ala membangkitkan semula, menghidupkan semula ayah dan juga ibu baginda Rasulullah SAW. Dan akhirnya mereka beriman kepada Rasulullah SAW. Macam itulah. Terdapatlah pembahasan-pembahasan tentang perkara tersebut. Ada orang mempertikaikan, kan, bahawa orang yang telah mati kenapa nak beriman semula. Ada orang mempertikaikan lah. Benda ni, orang kata benda ni khususiah, termasuk dalam benda khususiah yang diberikan kepada para Nabi dan para Rasul. Para Nabi dan juga para Rasul. Kerana perkara yang telah berlaku, orang yang telah mati kalau dihidupkan semula boleh juga ditaklifkan hukum pada mereka. Okey? Seperti yang berlaku kepada kisah Nabi Musa, kisah Nabi Musa alaihissalam, di mana orang-orang Bani Israel minta supaya Musa menyelesaikan pertikaian di kalangan mereka lah, di kalangan mereka. Ada seorang lelaki yang telah mati dibunuh, tetapi tak tahu siapa pembunuhnya. Maka orang Yahudi berbalah-balah, kan, orang Bani Israel berbalah-balah, akhirnya mereka mencadangkan supaya bertemu dengan Nabi Musa untuk menyelesaikan masalah mereka. Maka Nabi Musa kata kepada mereka, boleh selesaikan masalah kamu, tapi tunggu aku memohon kepada Allah petunjuk dahulu.
Maka Allah Ta'ala memerintahkan kepada kaum Bani Israel supaya mencari seekor lembu dan menyembelih seekor lembu itu dan ekornya naklah dipukulkan kepada si jenazah ataupun si mayat tadi. Si mayat tadi kan. Jadi akhirnya mereka cari-carilah. Walaupun kadang susah dan payah mereka dapat juga cari. Tetapi mereka banyaklah persoalan-persoalan mereka kepada binatang tadi. Antaranya macam manakah bentuk binatang, apakah warna binatang, adakah benda binatang itu digunakan untuk membajak sawah dan sebagainya lah. Banyaklah persoalan-persoalan mereka. Akhirnya mereka berjaya mencari lembu tadi dan lembu tadi disembelih. Itu yang orang kata dinamakan Suratul Baqarah ialah surah lembu. Surah lembu betina kan, Suratul Baqarah. Dan disembelih dan akhirnya ekor tadi dipukulkan kepada mayat itu. Dipukulkan pada mayat tadi. Bila dia dipukul, maka dengan izin Allah Ta'ala, mayat tadi hidup semula. Kemudian Nabi Musa tanya kepada mayat itu yang telah hidup tadi, siapakah yang telah membunuhmu? Maka dia kata anak saudara dia. Anak saudara yang bunuh. Kenapa anak saudara yang bunuh dia? Kerana anak saudara tadi minat kepada anak perempuan dia. Tetapi bapa saudara tadi tak nak anak saudara tadi menjadi menantu dia lah. Tak nak. Ada pula menyatakan bahawa merebut harta. Anak saudara rebut harta pak saudara. Tapi pak saudara masih hidup lagi. Jadi nak capai mati kena bunuh pak saudara lah. Oh capai dapat harta kan. Nampak? Itulah lebih kurang kisah dia. Kemudian dipukulkan kepada mayat tadilah dan hidup semula tadi. So maknanya berlakunya, maknanya walaupun mayat tu dah meninggal, dah mati, kemudian hidup semula, mana apa yang dikatakan oleh mayat tadi boleh diambil kira lagi walaupun dah mati. Akhirnya anak saudara tadi pun ditangkap. Anak saudara ditangkap dan dijalankan hukuman bunuh kepada anak saudara tadi. Okey. Jadi maknanya walaupun orang itu dah mati, hidup semula, apa yang dia cakap tadi masih lagi boleh diambil kira lagi. Sama juga seperti yang berlaku kepada ayah dan ibu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Qutubi membahaskan dalam kitabnya At-Tazkirah fi Umul Akhirah, fi Ahwal al-Mauta wa Umul Akhirah. Dia cerita kat situ tentang kisah Nabi memohon kepada Allah untuk dibangkitkan semula ayah dan ibunya dan supaya beriman kepada baginda Rasulullah. Jadi benda ni orang kata tidak mustahil lah. Benda tu tak mustahil. Kerana Nabi juga pernah menghidupkan orang yang telah mati sebelum ini. Sebelum benda tu lah. Kemudian Nabi Isa contoh pun pernah, Nabi Isa pun pernah menghidupkan orang yang telah mati. Nabi Isa. Kalau ikut sejarah lah. Ini benda salah satu daripada mujizat yang diberikan kepada para Nabi dan Rasul. Mujizat ialah satu benda yang tak boleh dipelajari. Berbeza dengan sihir. Sihir boleh dibelajar. Berguru dengan orang itu maka dapatlah ilmu sihir. Kalau mujizat tak boleh nak berguru. Tak boleh guru. Dia tak boleh nak turunkan ilmu tu pada orang lain. Boleh? Kemudian bapa dan ibu tidak melakukan pekerjaan yang hina dalam pandangan manusia. Untuk bapa seperti bekerja mengangkat najis ataupun kotoran. Untuk ibu seperti bekerja menjual kehormatan diri ataupun zina. Ini mustahil lah. Macam tu. Ini khusus Nabi Muhammad ke atau Nabi Rasul? Semua Nabi-Nabi. Macam mana pula dengan Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim ke apa lah? Ada menyatakan bukan ayah dia. Itu bapa saudara. Azar itu bapa saudaranya. Lihat dalam tafsir lah. Dalam tafsir menyatakan bukan bapa dia. Tetapi ialah bapa saudara kepada Nabi Ibrahim AS. Okay. Boleh lihat dalam tafsir lah. Baik, kemudian yang keenam, mendapat wahyu dalam bentuk syariat tetapi tidak diperintahkan menyampaikannya. Okey, mendapat wahyu dalam bentuk syariat tetapi tidak diperintahkan untuk menyampaikan kepada orang lain. Jika diperintahkan menyampaikan, maka dia adalah menjadi nabi dan rasul. Dia nabi dan rasul. Okey.
Seorang Rasul, bila dikatakan Rasul maka dia seorang Nabi. Bila dia kata Nabi, belum tentu Rasul. Ha. Bila kata Nabi, belum tentu Rasul. Okey, itu namanya umum khusus min wajhin. Nama istilahnya umum khusus min wajhin. Umum khusus min wajhin daripada satu wajah ataupun satu pihak. Benda disebut dalam kitab Aqidatun Najin yang dikarang oleh Syekh Zainal bin Abidin bin Muhammad Al-Abdullah Al-Fattani. Eh? Tu kitab tu sengaja di Masjid Pantai. Masjid Pantai. Okey. Kemudian seterusnya, kepada sekalian alam kerana rahmat. Kita tengok atas garisan balik. Atas garisan balik. Dan selawat dan salam adalah keduanya bagi Nabi yang dibangkitkan kepada sekalian alam kerana rahmat. Yang bermaksud ia artinya bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala tidak menilik ia kepada rupa kamu, dan tetapi menilik ia kepada segala hati kamu. Yang Allah Taala tidak menilik ia kepada rupa kamu, tetapi menilik ia kepada segala hati kamu. Okey, nombor 14 tadi tu. Kepada sekian alam. Jumpa tak? Imam Rafa'i berkata, maksud selawat dan salam adalah Allah Ta'ala mengagungkan Nabi Muhammad SAW di dunia dengan memasyhurkan sebutan baginda dan mengekalkan syariatnya. Ini kata Imam Rafa'i lah. Jadi apa maksud selawat, dia kata? Apa maksud salam? Maksudnya ialah Allah Ta'ala mengagungkan Nabi. Agungkan. Okay? Ta'zim, mana ta'zim itu agung lah. Asal mana ta'zim membesarkan. Tapi lebih sesuai bila sebut benda ni, ta'zim ni mengagungkan Nabi di dunia dengan memasyurkan sebutan baginda dan juga mengekalkan syariat baginda itu sampailah hari kiamat. Sampailah hari kiamat. Eh? Malahan Quran pun tuan-tuan, Quran terpelihara kan sampai hari kiamat. Matalah sebut dalam Quran, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sungguhnya kami, kamilah yang menurunkan Quran dan kamilah yang menjaganya. Kamilah yang menjaganya. Bukan saja Quran tu kan, kitab berjilid-jilid dikarang oleh para ulama. Betul tak? Ha. Banyaknya institusi-institusi Islam. Pondok ada, universiti ada, universiti Islam ada, banyak kan? Sekolah agama ada. Ini salah satu-satulah. Kemudian hafiz-hafiz Quran pun banyak. Hafiz Quran pun ramai kan. Ini salah satu bentuk Allah Ta'ala nak pelihara Islam tu sampailah hari kiamat lah. Kalau dah tak ada, maksud tuan-tuan, ulama habis, kitab-kitab pun habis. Habis channel tuan-tuan. Habis lah. Dah tak ada dah tempat apa, tak ada benda yang kita nak pandu. Tapi kita sekarang alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Kitab-kitab pun banyak. Kitab Arab pun banyak. Okay. Ulama-ulama pun insyaAllah ramai lagi lah. Walaupun ada ulama yang telah meninggal dunia, jadi para ulama ramai lagi. Ulama-ulama di pondok-pondok pun ramai lagi lah. Dia tunggu. Okay. Lepas tu di universiti-universiti pun ramai lagi orang-orang lecturer-lecturer, pesyarah yang pakar dalam bidang agama, syariah dan sebagainya. Mufti-mufti pun ada lagi. Ustaz-ustaz pun ramai. Okay. Pondok-pondok, sekolah-sekolah agama, tahfiz-tahfiz banyak lagi ke tak? Itu salah satu Allah Ta'ala nak jaga Islam tu, pelihara Islam. Okey? Kalau dah tak ada so, habislah. Dah tak ada, ke mana nak pandu kita? Kitab-kitab contoh habis dibakar, nak pandu ke mana? Kerana banyak kita ni tuan, ilmu dalam kitab. Banyak kita ni ilmu dalam kitab. Al-ilmu fil kutub fi sutur. Al-ilmu fi sutur la fi sudur. Ilmu itu dalam tulisan. Sutur ni tulisan lah ataupun kitab. La fi sudur, tidak dalam dada. Tidak dalam dada. Okey? Lepas tu pula di kalangan kita ni pula yang kata ramai di kalangan kita ni yang malih mengaji. Malih mengaji, malih untuk ilmu. Dah tua-tua barulah nak belajar. Bila dah tua-tua belajar pun nak belajar, samalah seperti istilahnya tuan-tuan, menulis di atas batu. Tulis atas batu.
kalau kita belajar waktu muda, seperti kita menulis di atas di atas air, kan? Kalau dah tua di atas batu, kalau dah tua macam atas air lah, balik kan. Kalau dah tua tulis macam air, atas air. Bukan tulis macam air, tulis atas air. Kalau muda tu seperti tulis di atas batu, mana lekat. Apa yang diajar oleh tubuh tu loket lah dalam kepala tu kan, peletak tu. Tapi kalau ada tua ni tuan-tuan, dah banyak orang kata jerbu-jerbu ni. Sila kita berjerbu kan. Jerbu-jerbu dah masuk dalam kepala otak banyak ni. Okay? Itu yang kadang-kadang ajar banyak kali pun tak faham-faham. Istilah tajwid pun bila ngajar pun banyak kali tak faham lagi. Idgham ma'al gunnah, idgham bila gunnah, dia tak boleh nak beza dah. Kan? Yang dia tahu gunnah je. Gunnah dia tahu. Tapi mana bila gunnah, mana dengan gunnah dia tak tahu. Pening ni kepala dia ingat ni. Apalagi contoh ikhlab ke, idgham mutamassilain, idgham mutajanisain, idgham mutaqaribain. Apa benda lah ustaz? Baik-baik-baik ni. Mutaqaribain, mutajanisain, mutamassilain. Apa beza dia? Dia dah mula dah tu. Kompil tu. Lepas tu mat pula. Dia tahu mat sentul je. Dia tahu mat sentul je. Bila sebut mat iwat, mat lin ke, mat aril sukun, mat jaiz ke, mat lazman harfi ke, mat lazim kalimi musakal, muhafal. Kan? Dia mula dah pening dah. Pening je tu kan. Dia tak boleh nak kecap dah. Tak boleh nak kecap. Sebab apa? Mengaji dah tua. Dah tua mengaji. Jadi jerubu dah banyak masuk. Ya kan? Tapi yang penting usaha tadi lah. Yang penting usaha dia nak bersungguh-sungguh tu. Alhamdulillah lah. So dapat dua palo Nabi kata. Dapat dua palo. Mengaji dan kadang mengangkat dapat dua palo. Kan? Sebut dalam hadis tu. Baik, insyaAllah. Kemudian di akhir pula baginda diagungkan Allah Ta'ala dengan kurniaan syafaat baginda kepada umatnya. Menggandakan pahalanya dan menzahirkan keutamaannya mengatasi seluruh makhluk yang terdahulu dan kemudian dengan kedudukan yang terpuji serta menzahirkan keutamaan baginda ke atas seluruh orang yang beriman. Okey, di dunia Allah Ta'ala masyhurkan baginda dengan mengekalkan syafaat. Di akhirat besok Allah Ta'ala bagi dia Nabi syafaat. Allah Ta'ala bagi syafaat. Boleh bagi Allah Ta'ala boleh Nabi boleh memberi syafaat kepada umat dia. Syafaat apa nama itu tuan? Syafaat uzma, uzma. Syafaat yang besar. Okey? Sedangkan para nabi lain tidak ada seperti syafaat yang ada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey? Kemudian Allah Ta'ala menggandakan pahala nabi. Kemudian Allah Ta'ala menzahirkan keutamaannya mengatasi makhluk yang lain. Dan satu lagi, umat yang paling ramai ialah umat siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat yang paling ramai. Jadi berbahagialah tuan-tuan, tuan-tuan telah pun terpilih menjadi umat baginda Rasulullah. Baik, kemudian baginda juga menyatakan inilah beberapa perkara yang Allah Ta'ala kurniakan kepada baginda Rasulullah SAW. Kurnian-kurnian ini mempunyai darjat ataupun kedudukan. Allah Ta'ala boleh menambahkan lagi darjat ini melalui doa daripada sesiapa sahaja yang berselawat kepada baginda Rasulullah SAW. Dan Nabi juga disebut man salla alayya maratan sallallahu biha asyara. Barang siapa berselawat kepadaku dengan sekali selawat, Allah Ta'ala berselawat dengannya dengan 10 kali selawat. 10 kali, Masya Allah tuan-tuan. Kan? Allah Ta'ala berselawat pada kita tu dengan 10 kali. Bukan kawan kita berselawat, Allah berselawat. Man salla alayya maratan sallallahu biha asyara. Sallallahu, Allah Ta'ala berselawat kepadanya dengan 10 kali selawat. Baik. Kemudian okey, kita lihat sebelah pula bawah tu tuan-tuan boleh baca sendiri. Dan di atas sekalian keluarganya. Keluarganya dan juga sahabatnya yang yang sahabatnya yang apa ni? Sahabatnya yang membersihkan mereka daripada segala hati mereka itu daripada sifat kecelaan dan menghiasi mereka
itu dengan dia dengan perangai yang baik ataupun sifat kepujian. Ha, eh? Dan atas sekalian keluarga dia dan juga para sahabat. Kat bawah tu ada satu hadis berkenaan dengan perkara tadi. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa absarikum wa innama yanzuru ila kulubikum. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak menilik kepada rupa paras kamu dan juga Allah Ta'ala tidak menilik kepada badan kamu. Wa absyarikum wa innama dan hanya senya yanzuru ila kulubikum. Allah Ta'ala melihat kepada hati kamu. Allah Ta'ala melihat kepada hati kamu. Okay. Ha. Allah Ta'ala tidak melihat pada rupa paras kamu yang cantik, yang lawa dan sebagainya. Tapi Allah Ta'ala melihat kepada hati-hati kamu. Ha. Tapi dalam konteks menutup aurat, wajib dan tutup aurat, ada orang menggunakan hadis ni pada tempat yang tidak sesuai. Ha. Dia bagi alasan tak perlu tutup aurat. Sebab apa? Allah Ta'ala tak tengok kat tubuh badan kita, dia kata. Allah Ta'ala tengok pada hati, kata. Eh, ini masalah lain. Benda wajib kena wajib, kan? Ha. Nabi pernah kata, apabila seorang perempuan itu, contohlah perempuan, apabila seorang perempuan itu telah sampai kepada umur balig, maka wajiblah dia menutup seluruh tubuh badannya, kecuali ini dan ini. Ini dan ini apa dia? Muka dan telapak tangan. Kecuali muka dan telapak tangan. Bila seorang perempuan itu telah sampai kepada umur balig, maka wajiblah dia menutup seluruh tubuh badannya kecuali ini dan ini. Itu hadis yang berkenaan tentang aurat. Ha, nampak? Jadi benda yang wajib buat, kena buat lah. Ini bukan masalah orang kata hati tak hati ni. Masalah hati ke bukan hati. Ha, benda wajib, kenalah buat. Aurat lelaki kan, antara pusat dengan lutut tu aurat lelaki. Perempuan kan, seluruh tubuh badannya kecuali muka dan telapak tangan. Ha, tu aurat bagi perempuan di luar solat. Okey, luar solat, dalam solat lebih juga lah. Ha, tapi ada yang orang kata macam perempuan-perempuan yang cantik ni kan, digalakkanlah memakai niqab menutup muka dia supaya tidak menjadi perhatian kepada golongan-golongan lelaki. Betul tak? Yang cantik lawa-lawa lah. Kalau dah tak cantik tu tak payahlah pakai. Nak pakai juga boleh juga, tak ada masalah. Tak ada masalah kau nak pakai juga. Betul tak? Ha. Sebab sepauh lelaki ni dia kan kira cantik tak cantik dia tak. Yang penting nafsu dia kan. Ada juga lelaki macam tu. Okey. Ha. Jadi dalam mazhab Syafi'i itulah aurat. Syafi'i aurat lelaki tu, perempuan itulah. Terus tubuh badannya kecuali muka dan juga telapak tangan. Ha, macam tu. Walaupun ada pendapat menyatakan seluruh badannya, ada juga kalau menyatakan begitu. Ha, eh. Baik, kemudian tuan-tuan, jadi hadis ni, hadis yang muka surat ni tadi, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa absarikum. Ini nak sebut tentang perkara yang di sebelah tadi, yang matan dia tu kat atas tu. Bahawasanya Allah Ta'ala tidak menilik ia kepada rupa kamu, tetapi menilik ia kepada segala hati kamu. Allah Ta'ala tilik kepada hati kita. Okey? Ha, tapi rupa Allah tak tilik. Tidak ada nilai lah pada pandangan Allah Ta'ala. Tidak ada penilai. Ha, eh? Tapi rupa pun penting juga, Ustaz. Memanglah rupa penting. Tak ada rupa, macam mana nak beza kan? Tak kan? Ha. Antara kelebihan Allah Ta'ala ni, kehebatan Allah Ta'ala ni, Allah Ta'ala boleh menjadikan manusia ni rupa dia lain-lain. Tak ada rupa yang sama. Beza-beza kan? Walaupun ada juga orang tertentu tu, dia Allah Ta'ala jadikan dia muka yang sama lah. Namanya kembar seiras kan. Ha, di kalangan kita kadang-kadang ada rupa yang sama. Eh, kat sini kita jumpa Samsul, kat kumpul kita jumpa juga Samsul. Boleh tengok, kau ni Samsul ke? Bukan, aku bukan Samsul. Tapi rupa kau macam Samsul gitu. Ha, sepicik macam Samsul. Eh, bukan, dia kata aku nama lain gitu. Ha, nampak?
Berlaku begitu lah, berlaku begitu. Kadang-kadang kita pun, kita nampak daripada belakang, eh macam kawan aku ni. Macam kawan aku daripada belakang, tapi tengok ke depan, eh. Orang lain pula rupanya. Orang lain eh. Pernah kadang-kadang kita tersilap. Tersilap. Ha, macam tu. Ha, kita ingat kawan kita eh. Orang lain. Ha, macam tu lah. Ha, macam tu. Baik. Kemudian sahabat Mulum 19. Kita langkah-langkah sikit, tak semuanya kita baca semualah sebab tuan-tuan belum boleh baca. Okey, kita lihat definisi sahabat. Sahabat ialah orang yang hidup sezaman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bumi, kemudian melihat baginda, beriman dengannya dan meninggal dalam keadaan beriman kepada Rasulullah SAW dan juga Allah Taala. Itu dikatakan sahabat. Golongan sahabat. Eh, orang yang hidup sezaman dengan Nabi di bumi, kemudian melihat batang tubuh baginda Rasulullah, kemudian beriman dengan Rasulullah dan meninggal dalam keadaan beriman. Ada juga di kalangan para sahabat yang hidup sezaman dengan Nabi dan beriman dengan dia tetapi tidak melihat Nabi. Ha, nampak? Contohnya Huwais Al-Qarni. Sayyidina Huwais Al-Qarni yang wafat pada tahun 37 Hijrah. Jadi golongan yang begini namanya, istilahnya golongan Al-Mukhadramun. Al-Mukhadramun namanya istilahnya. Mereka beriman dengan Nabi tapi tak melihat Nabi. Seperti Huwais Al-Qarni. Tahu kan Huwais Al-Qarni? Huwais Al-Qarni ini tinggal di negara Yaman. Dia negara Yaman. Okey. Dia ada seorang ibu yang tua. Orang dia jaga seorang ibu. Ibu dia tua lah. Satu ibu atau hari ibu dia kata, ya Huwais, dia kata, kan usahakanlah supaya ibu dapat pergi menunaikan haji di Mekah. Usahakanlah supaya kan ibu dapat menunaikan haji di Mekah. Mereka ni orang miskin. Huwais ni orang miskin. Dan mereka tak mampu untuk membeli kenderaan lah. Maklumlah tuan-tuan, Yaman tu jauh. Jauh Yaman tu daripada Mekah. Jadi mereka, Huwais pun pening juga lah, apa persiapan yang boleh dibuat. Akhirnya dia beli seekor lembu kan, anak lembu. Dia beli seekor anak lembu. Yang peliknya dia buat tempat tinggal anak lembu tu atas bukit. Atas bukit. Okay. Dan setiap hari dia pikul anak lembu tu. Setiap hari dia pikul. Buat naik ke atas. Bila turun tu memanglah lembu tu turun sendiri lah. Tapi bila naik tu, nak masuk kandang tu, dia terpaksa dia pikul lah lembu tu. Daripada kecil dia pikul sampailah lembu besar. Jadi daripada badan ni yang kurus ni, jadi badan dia pun jadi kuat sadu. Kan? Jadi kalau tuan-tuan nak sadu, pergilah, selalu pergi gym lah. Gym. Pergi gym kan. Gitu. Tak tak? Kalau tak, buat gym sendiri kat rumah. Wajib kat rumah. Ataupun tuan-tuan belilah apa tu, basikal apa benda tu lah. Kan ada basikal tu. Macam tu. Tapi jangan beli sekejap je. Sekejap pakai, lepas tu tak, tuan tak mana, basikal pun tak mana. Kan ada kaca beli tu kan. Waktu beli, mau mula beli tu kat main lagi. Kojak berkaya, kojak berkaya, kojak kaya. Tapi dalam lama tu tak ada lah. Buat petah panu, bersikap petah panu. Sebab dah sadu kan? Sebab dah sadu, berhentilah. Selagi tak sadu, selagi itu. InsyaAllah tuan-tuan. Jadi kisah Huwais Al-Qarni ni panjang tu kan? Memang tak. Tak sampai nak cerita panjang. Akan datang lah. Saya rasa pun dah pernah cerita kan? Huwais ni dah pernah cerita kan? Dah pernah cerita lah. Cerita Huwais ni. Hari ni dia bawa lah ibu dia. Dia pikul ibu dia pergi ke Mekah kan. Cerita. Baik, kemudian orang yang bersama atau bertemu dengan para nabi yang lain sebelum Nabi Muhammad SAW ni dan dipanggil namanya golongan Hawariyun ataupun Hawariyin. Hawariyin ataupun golongan Hawariyun. Okey. Golongan yang bersama dengan para nabi dan rasul yang sebelum daripada Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian okey, dan sahabatnya dan di atas keluarganya dan sahabatnya yang membersihkan mereka daripada segala hati mereka daripada sifat-sifat kecelaan dan menghiasi mereka, itu akan dia dengan perangai yang baik dan juga sifat-sifat kepujian. Ha, itu dikatakan sebagai takhalli dan juga tahalli. Okey, dalam ilmu tasawuf, marhalah ataupun proses ini dipakai sebagai takhalli. Maksudnya kita mengosongkan diri daripada sifat-sifat mazumah, sifat-sifat yang tak elok. Kita kosongkan dalam konteks kita nak jadi orang yang dekat dengan Allah. Bila kita nak jadi orang yang dekat dengan Allah, mesti kita kosongkan diri kita, jiwa kita daripada sifat-sifat tak elok, sifat riak, menunjuk kan, sifat mazmumah, sifat rasa dengki, buruk sangka, semua-semualah tu. Kita kena kosongkan jiwa kita. Bila kita dah kosongkan jiwa kita, nombor 21 tu pula, kita tahalli pula. Tahalli maknanya kita hiasi diri kita dengan sifat yang baik, ataupun kita masukkan sifat-sifat baik. Apa sifat baik? Seperti takwa, sabar, tawakal, redha. Apa lagi? Sidik, benar, cakap benar. Okey. Apa lagi? Qanaah. Qanaah mana memada. Zuhud. Qanaah memada dengan apa yang ada. Zuhud. Kan mengikut ambil satu tu sekadar hajat saja. Sekadar hajat. Zuhudlah tu. Okey. Boleh. Tuan-tuan dah pergi dah masjid yang baru ni. Masjid yang baru ni dah pergi dah. Pergilah tengok. Memang besar lah masjid dia. Memang besar lah masjid dia. Ya dia. Kalau bukan calang-calang orang, memang tak boleh nak wakafkan satu masjid yang berjuta. Masjid Husin. Okay. Memang hebat lah. Kita pun tabik lah kan. Cerita. Memang dia seorang yang memang kaya. Memang kaya dan pemurah. Kaya dan pemurah. Susah nak cik orang yang kaya pemurah ni. Banyak orang kaya belagak pun ada. Kaya belagak. Belagak lah, tapi nak jadi pemurah tu susah. Banyak. Diwakaf dan diwakafkan untuk orang hitam lah. Orang kita lah. Yang besar lah maksud ni. Memang bukan besar je, memang cantik lah maksud ni. Cantik. Cantik sangat maksud ni. Dalam main tu cantik lah. Dia lagi besar daripada Masjid Husin. Masjid Husin. Masjid Husin kan masjid yang putih kan. Ni lagi besar lah. InsyaAllah. Kalau tuan-tuan free ke, jalan sana ke, singgahlah solat sana, tengoklah dalam ni macam mana. Baik eh? Baik, kemudian faedatun, satu faedah. Sampai situ lah. Amma ba'du sampai situ. Kalau yang atas kata-kata risan tu, kita berhenti pada amma ba'du dan ada pun susah sesudah itu. Kalau bawah tu kita berhenti pada faidatun bara'a istihlal. Bara'a istihlal di awal penulisan. Ini istilah yang terdapat dalam bahasa Arab. Wallahu a'lam bisawab wa ilaihi marji'u wal ma'af. Okey, saya buka persoalan kalau ada nak diajukan. Ada? Tak ada? Okey, tak ada, kita tutup. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma zidna ilman nafi'an wa yaqinan sadiqan ma lam taqabbalna wa iskan halalan mubarakatan katsira wa siyana fataya ali ibn lana qulubana bi nurin ma'rifatika wa qahana fa'arifin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yarfa wa min nafsin la tashba wa min qalbin la yasha wa min du'ain istajaba laha ya arhamar rahimin. Ya muqallibal qulub sabil qalbi 'ala dinika wa ta'atika. Ya muqallibal qulub sabil qalbi 'ala dinika wa ta'atika. Ya muqallibal qulub sabil qalbi 'ala dinika wa ta'atika. Rabbana atina fid dunya hasanah
wafil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Kafarallahu minkum. Kak, apa? Ada ini, ada ini.